In. Pero in naman. Da. Mission failed. Oh, legit baik babi ni ngai pun promise ni. Gamer baik habis kelas pun boleh main babi ni. Operation is a go. Anyway. Oh, dia aku kurang ni babi. Si awal lagi ya. Sorry sah. Ni yang pergi sima.
accomplished. Ya Allah, flag. Next shot. Click no prisoners. Click this. Tank. Boleh aku tiga ni. Boleh aku tiga. Flag. Mission accomplished. So it's a name, dude. Fire in the hole! Bye. Dari satu bos terikat dalam lambat dalam lambat. A bomb has been planted. Mission accomplished. Ramai. Mission failed. Operation is a go. Yo. Kiri bos. Bad body. Take no prisoners. Apa tak flag dia dia sel. A bomb has been planted. Ready. Dekat tank ada, dekat tank ada. Dekat tank ada, dekat tank ada. Tank ada. Wow! Kimak dah sampai. Siapa order bos? Refo ni? Apa
pedih eh. Tahu. Dari depan belakang lah sel kill aku. Ini seorang. Mission accomplished. Ya, lagi dua. Operation is a go. Fire in the hole. Hah? Mainilah. Mainilah. Main apa? Sekejap. Ya, so aku pagi. Tak ada nampak sangat. Boleh, boleh lah. Kau main dengan, kau main dengan STB ke? Tak ada. Ya. Mission accomplished. Satu lagi. Operation is a go. Headshot!